Shalom kepada semua yang masih terus bersama di dalam program Family Togetherness yang mana di bawah kendalian Jabatan Keluarga MAUM ataupun Malaysia Union Mission. Tentu sekali kita telah diberkati dengan pelajaran-pelajaran yang sebelum ini telah disampaikan sepanjang 3 hari yang lalu, dan pada hari ini adalah hari yang keempat. Dan sekali lagi kita ada satu pelajaran yang sangat bersangkut paut atau bersangkut rapat dengan keluarga. Dan untuk meneruskan ini, mari kita sama-sama menyanyikan lagu tema yaitu When God is in the Family. Dan sejurus selepas itu saya akan pimpin di dalam doa. God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let Him now come in, my friend. To the door He's always knocking. He brings with Him His gift for us, and the gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, kami bersyukur kepadamu sebab telah membawa kami lagi untuk bersama di dalam program Family Togetherness. Kami berterima kasih oleh sebab Engkau telah memberikan kami pengajaran bagaimana kami boleh membina keluarga kami, dengan mana Engkau menunjukkan kami melalui pelajaran-pelajaran apa yang harus kami perbuat sebagai ibu bapa dan juga sebagai anak-anak, dan bagaimana seharusnya keluarga itu harus terjadi. Terima kasih karena sementara kami mendengar pelajaran yang seterusnya pada hari ini, Engkau akan membuka hati kami sehingga kami boleh mengerti apa yang Engkau telah pesankan kepada kami, dan biarlah itu menjadi sesuatu pedoman dan juga membentuk kami untuk menjadi keluarga yang mana berpusat kepada Tuhan. Terima kasih kerana Engkau bersama dengan semua kami yang berada di rumah ataupun di mana saja. Biarlah Tuhan menyertai kami semua. Maka dengan ini kami serahkan semuanya dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Baiklah, sudah tiba masanya untuk kita pergi kepada bahagian pelajaran. Dan di dalam bahagian pelajaran ini ada 3 bahagian. Dan bahagian yang pertama ialah objektif pelajaran, dan yang kedua adalah kajian dalaman, dan yang ketiga amalkan dan gunakannya. Masing-masing bahagian ini akan disampaikan oleh yang pertama Redelson Isaac Nelson Benda, yang kedua Narisa Nawari, dan yang ketiga Dolinis Baniau. Mari kita sama-sama mendengarkan. Hai semua, tajuk pelajaran kita pada hari ini ialah bunga atau lalang. Ayat hafalan kita terdapat dalam Ulangan 6 ayat 5 yang mengatakan, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan sepenuh jiwamu, dan dengan sepenuh kekuatanmu. Objektif pelajaran kita pada kali ini memberikan gambaran tentang bunga dan lalang. Lalang tumbuh dengan cepat, merebak di mana-mana dan boleh mengatasi bunga atau tumbuhan sebenar yang tumbuh di sekitarnya.
Beberapa lalang boleh menyerupai bunga atau tumbuhan sebenar, sehingga ia sukar untuk membezakan antara bunga sebenar dan lalang. Bolehkah Anda pikirkan beberapa lalang yang kelihatan seperti bunga? Jika tidak diawasi, lalang akan mengatasi bunga atau tumbuhan sebenar, dan dalam beberapa case akan mematikan. Walau bagaimanapun, jika kita mencabut lalang dan menjaga bunga sebenar dengan menyiram setiap hari, membajanya dan mendedahkannya kepada cahaya matahari, bunga atau tumbuhan sebenar akan tetap berdiri teguh. Tuhan mau kita menjadi seperti bunga dan membawa keindahan ke dunia ini. Dia menjadikan kita untuk mencerminkan image dan wataknya. Walau bagaimanapun, sama seperti pertempuran antara bunga dan lalang, kita mempunyai pertempuran antara baik dan jahat di dalam rumah dan hati kita. Satan sedang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengganggu keharmonian dan aroma manis di rumah kita. Setiap kali kita mengucapkan kata-kata yang kasar, bersikap tidak sabar, memberi arahan dengan teriakan, dan tidak menghormati antara satu sama lain, Satan percaya dia telah menang. Ia adalah sebahagian daripada kontroversi besar. Tetapi berita baiknya adalah Yesus telah menang. Dia bertempur dengan Satan bagi kita. Apabila kita berkomunikasi dengan kasih, menghormati satu sama lain, mendengar dengan sabar, mengucapkan kata-kata yang baik, dan memaafkan satu sama lain, kita menuntut kemenangan Yesus. Berkomitmenlah untuk membina semula mezbah keluarga di dalam rumah Anda setiap hari, dan berdoa agar Yesus melindungi setiap ahli keluarga Anda daripada muslihat musuh. Karena sekali lagi di dalam Alkitab ia telah mengatakan kasih itu penyabar dan penyayang. Kasih tidak iri hati, tidak membanggakan diri, dan tidak angkuh. 1 Korintus 13 ayat 4. Semoga Tuhan memberkati kita dengan pelajaran tadi. Bahagian kajian dalam topik membalikkan hati ibu bapa kepada anak-anak. Maliaki 4 ayat 5 hingga 6. Sesungguhnya aku akan mengutus Nabi Elia kepadamu menjelang datangnya hari Tuhan yang besar dan dahsyat itu. Ayat 6. Maka ia akan membuat hati bapa-bapa berbalik kepada anak-anaknya dan hati anak-anaknya kepada bapa-bapanya, supaya jangan aku datang memukul bumi sehingga musnah. Kisah Elia di Gunung Karmel berakhir dengan mesej yang membalikkan hati. Ia bukan sekadar mesej ketaatan, ia adalah tentang Tuhan yang mengasihi kita dan mahukan yang terbaik untuk keluarga kita. Sebelum Elia berdoa, dia memanggil orang ramai untuk mendekatinya. Walaupun mereka tidak taat, Tuhan tidak membinasakan mereka. Tuhan menunjukkan kepada mereka bahwa Dia rindu agar mereka kembali kepadanya. Pembalikan hati yang benar membalikkan hati kita kepada Yesus Kristus, membolehkan ahli keluarga kita melihat antara satu sama lain dan mencerminkan kasih, rahmat, pengampunan, dan penerimaan Tuhan. Membina semula mezbah keluarga bermakna meluangkan lebih banyak masa dalam doa dan pembelajaran Alkitab, dan memanggil Roh Tuhan untuk melakukan mukjizat di rumah dan di dalam hati kita. Ellen G. White menyatakan, punca perpecahan dan perselisihan dalam keluarga dan dalam gereja ialah perpisahan dengan Kristus. Mendekatkan diri kepada Kristus adalah mendekatkan diri kepada satu sama lain. Rahasia kesatuan sejati dalam gereja dan dalam keluarga bukanlah diplomasi, pengurusan, atau usaha luar biasa untuk mengatasi kesukaran. Walaupun banyak perkara ini perlu dilakukan, tetapi kesatuan dengan Kristus. Apabila membina semula mezbah keluarga dan menjadikan Kristus sebagai pusat rumah kita, kita memasuki hubungan yang lebih rapat dengan Kristus. Melalui perhubungan inilah
Tuhan boleh menjadikan perhubungan yang buruk menjadi baik dan lebih baik. Hubungan kekeluargaan yang berjaya dan sehat bermula dengan mengakui nilai yang ada pada setiap ahli keluarga. Yesus sentiasa menegaskan dan menerima orang tanpa mengira dosa mereka. Dia menunjukkan kasih dan belas kasihan kepada mereka, mendekati mereka, dan kemudian Dia meminta mereka untuk bertaubat dan mengikutinya. Bukankah indah jika semua orang dalam keluarga kita merasa dikasihi, diterima, difahami, dan disayangi? Bayangkan bagaimana persekitaran rumah kita jika kita mengiktirafkan bakat unik setiap orang dalam keluarga kita dan memberi galakan untuk bersinar dengan cara mereka tersendiri. Bayangkan setiap rumah di mana setiap kanak-kanak dikasihi sama rata dan benar-benar dihargai dan tidak seorang pun berasa tersisih kerana dia tidak seperti adik-beradiknya atau seperti salah seorang atau kedua-dua ibu bapanya. Banyak kali hubungan keluarga yang buruk disebabkan konsep kendiri yang buruk. Sama ada bagaimana orang itu memandang diri dan nilai mereka dalam hubungan dengan ahli keluarga dan nilai mereka yang tidak terhingga di mata Tuhan. Pembalikan hati bermakna membenarkan Tuhan untuk mengubah hati Anda terlebih dahulu sebagai bapa, ibu, dan penjaga terhadap anak-anak Anda dan orang lain yang perlu mengenali Tuhan. Apabila Anda melihat setiap ahli keluarga, pakailah kanta Yesus Anda dan lihat setiap orang melalui mata Yesus yang lembut dan penuh kasih. Mintalah Tuhan untuk robohkan mana-mana tembok permusuhan, kemarahan, kekecewaan, dan kebencian dan memberi Anda hati seperti Yesus. Sebelum Elia berdoa di Gunung Karmel, dia memanggil orang ramai untuk mendekatinya. Mintalah Tuhan untuk robohkan mana-mana tembok permusuhan, kemarahan, kekecewaan, dan kebencian dan memberi Anda hati seperti Yesus. Sebelum Elia berdoa di Gunung Karmel, dia memanggil orang ramai untuk mendekatinya. Dia tidak menghina mereka secara terbuka atau di dalam hatinya. Dia mahu mereka mengalami kasih Tuhan yang melimpah dan tidak berkesudahan. Bagi kebanyakan ibu bapa, ini mungkin memerlukan pertaubatan kepada Tuhan dan meminta maaf kepada anak-anak kerana tidak mengasihi mereka sebagaimana Yesus mengajar kita untuk mengasihi. Panggillah Tuhan seperti Elia untuk pembalikan hati di rumah Anda hari ini, terutamanya kepada orang yang Anda fikir tidak layak menerimanya. Berdoa khususnya untuk anak-anak Anda sendiri atau orang lain yang telah menyimpang daripada melayani Tuhan. Ibu bapa, mintalah pencerahan Roh Kudus di rumah Anda. Minta Tuhan untuk mengajar Anda bagaimana untuk mengasihi secara mendalam dan tanpa syarat seperti Dia mengasihi kita. Apabila pembalikan hati ini berlaku di rumah kita, kita menjadi Elia zaman moden dan boleh memimpin anak-anak kita dan orang lain untuk melayani Tuhan dan bersedia untuk kedatangan kedua Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Kiranya ini menjadi doa kita bersama. Di dalam bahagian gunakan dan amalkannya, terdapat beberapa cadangan aktiviti yang boleh dilakukan bersama keluarga. Pertama, cabaran Alkitab, yaitu keluarga membaca ayat hafalan bersama-sama pada pertengahan minggu. Pilih satu ayat Alkitab yang mudah dihafal oleh semua ahli keluarga. Pertimbangkan untuk memilih ayat yang dapat dihafal oleh kanak-kanak. Kedua, adakan perbincangan keluarga. Topik perbincangan boleh dipilih dengan beberapa cadangan soalan berikut. Bagaimanakah Anda mengajar anak-anak Anda untuk mengasihi Yesus? Dalam cara apakah Anda menunjukkan kepada anak-anak Anda kasih sejati Yesus semasa Anda bercakap dan berinteraksi dengan mereka?
Bagaimanakah keputusan harian Anda memberitahu anak-anak Anda bahwa mereka berharga di mata Tuhan dan Anda sendiri? Apakah perubahan kecil yang boleh Anda lakukan hari ini untuk menjadi lebih sabar, baik hati, dan lebih memahami anak-anak dan ahli keluarga Anda? Pembalikan hati sememangnya memerlukan masa, tetapi ia tidak memerlukan banyak masa seperti yang Anda pikirkan. Aktiviti mudah seperti aktiviti ikatan bersama boleh dilakukan setiap hari tanpa banyak berpikir dan usaha tambahan. Oleh itu, Ibu Bapak, hari ini adalah hari Anda untuk membalikkan hati. Dengan itu, coba salah satu daripada aktiviti ini. Tanya anak atau anak-anak Anda secara individu apakah aktiviti bukannya kerja rumah yang mereka mau lakukan bersama Anda, bukan dengan ahli keluarga lain, selama 15 menit setiap hari. Jika ia adalah permintaan yang munasabah, berkemampuan dari segi keuangan dan fisikal, jadwalkan masa untuk melakukan aktiviti ini bersama anak Anda. Tanya anak Anda apakah aktiviti istimewa yang mereka mau lakukan sekali sebulan bersama dan jadwalkan masa untuk melakukan aktiviti ini. Ingat, ini adalah aktiviti berdua-duaan sahaja, seorang ibu atau bapak dan seorang anak. Idea ikatan 15 menit. Membaca buku, menyelesaikan susun sesuai gambar, bermain sebuah permainan di dalam atau di luar rumah, berjalan-jalan, mendengar dengan penuh perhatian tanpa bercakap, memberi nasihat, dan kongsikan perjalanan rohani Anda. Idea ikatan bulanan. Sarapan bersama pada pagi Ahad di kedai makan, berkela bersama, membina atau membuat sesuatu, pergi membeli belah, pergi ke sebuah konser atau menonton pasukan sukan kegemaran, pergi berkemah atau mendaki, pergi ke tasik atau gunung, dan luangkan masa bercakap tentang Tuhan, Sang Pencipta kita. Ingatlah, tidak perlu ada penghakiman semasa aktiviti ini. Banyakkan mendengar dan kurangkan bercakap. Ini amat penting untuk remaja awal. Apabila Anda bercakap tentang Tuhan, benarkan mereka mengongsikan perjuangan rohani, keraguan, dan soalan mereka dalam tempat yang selamat. Masa ikatan bersama adalah peluang untuk memupukkan kemesraan dan kasih sayang, dan membina kepercayaan yang lebih besar antara ibu bapa dan anak. Anak-anak melihat Tuhan melalui ibu bapa mereka. Mereka akan menangkap nilai Anda jika Anda konsisten dengan ibadat keluarga Anda, masa kebaktian Anda, sendirian, dan kasih Anda. Dengan menerapkan aktiviti-aktiviti ini, ikatan kekeluargaan pastinya dapat diperkuatkan. Namun, ingat, semua ini harus dilakukan dengan sengaja. Ibu bapa perlu membuat komitmen untuk melakukannya. Dengan campur tangan Tuhan, anak-anak dapat dipimpin terus ke arah kehidupan yang lebih bermakna dan berpengharapan. Sudah tentu kita amat diberkati dengan pelajaran tadi. Satu yang penting, kita jangan berpisah daripada Yesus Kristus. Biarlah keluarga selalu dekat kepada Yesus Kristus, dan di sana akan terjadi keharmonian, kegembiraan, kasih yang berlimpah-limpah oleh karena Yesus hadir. Mari kita sambut pelajaran itu dengan lagu tema sekali lagi, When God is in the Family, dan setelah itu Narisa Nawari akan memimpin kita dalam doa. God is in the family, love is always there. When God
is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. So let Him now come in, my friend. To the door He's always knocking. He brings with Him His gift for us, and the gift is life eternal. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, blessings are found everywhere. When God is in the family, everything is there. When God is in the family, everything is there. Ya Tuhan, ajarlah kami untuk mengasihi seperti Engkau mengasihi kami, dan ampunilah kami untuk masa-masa yang kami tidak mengasihi seperti Engkau. Bantu kami untuk membalikkan hati kepada anak-anak kami dan membalikkan hati anak-anak kami kepada kami. Semoga kehangatan kasih-Mu tinggal di rumah kami, dan semoga kami sentiasa bersama-Mu. Dalam nama Yesus. Amin.